Assalamualaikum. Selamat berpuasa. Salam satu Malaysia. Salam Ramadan. Hari ni saya nak buat satu tutorial. Video tutorial macam mana nak join airdrop. Ada satu developer offer kita token nama tokennya TXT. Dia offer kita 50,000 token TXT yang bernilai $25 atau RM100 Malaysia. Jadi untuk mendapatkan rewardnya, kita tengok syarat-syaratnya. Anda perlu ada akaun Twitter, Telegram, yang diperlukan. Mula-mula yang pertama dia suruh kita join dia orang punya Telegram group. Tu biasalah kan. Okey, tekan je link biru tu. Jadi senang, main airdrop ni senang. Sebab apa? Semua dah, maknanya kita tinggal tekan je, tak payah kita merabai-rabai nak cari. Ada link dia tu. Begitu juga kalau saya sediakan link link deskripsi video tu, anda boleh tekan kan. Tengok dah terus masuk dia punya group. Lepas tu anda bolehlah ucapkan apa, hello ke, maknanya sebagai kehadiran anda kan. Bila dah masuk macam ni, dia automatik anda kira dah join. Dia punya detail dah ada lah. Kemudian dia suruh kita follow dia orang punya akaun Twitter. Itu adalah tugas-tugas biasa lah yang perlu anda lakukan untuk mendapatkan reward airdrop. Kemudian dia suruh retweet our tweet with airdrop hashtag and tag your friend. Ni okay, macam mana cara dia. Macam ni. Ini kena buat ni. Kalau kan memang tak dapat lah. Tu pasal ada orang dia join, ada orang dia main, tapi bila tiba masa tak dapat token tu. Tak ada token tu tak ada masuk dalam dia punya wallet ERC dia kan. Tengok nampak orang yang balas dia tweet ni macam mana, tengok. Semua sama. Kena tag the like dulu. Lepas tu tweet, dia suruh tweet tadi. Lepas tu kita komen, tag nama rakan-rakan Twitter kita tu. Tu nanti kita boleh buat lah kan. Kemudian kita tengok lagi siapa yang dia perlukan. Okey, email. Email yang buatnya tu kita buat je lah kan. Pastikan betul. Tadi kan kita dah join kan. Telegram, ID Telegram kita tu kita masukkan. Twitter Telegram ID, Twitter ID, username, nama username Twitter. Dia tweet link. Yang ni nanti yang link kita tadi tu, yang kita tweet tadi,
Hitiah address. Jadi itu semua perkara-perkara yang perlu kita buat lah, kan. Bila dah siap semua, kita isi borang ni, terus je kita tekan ni serah. Saya tak boleh tekan serah lagi lah. Sebab apa? Saya belum siap lagi. Nanti dah siap, saya tekan serah. Kita tak boleh nak isi borang ni 2 kali tau. Bila kali kita dah serah, kalau ada tersilap, tak boleh nak buat apa. Tak boleh nak ghostan balik. Jadi sebelum kita submit, lambat sikit tak apa, pastikan segala detail yang kita berikan tu adalah betul, kan. Okey. Kalau nak join airdrop ni untuk mendapatkan $25 dia kata pasal kedua. Maknanya pasal pertama dia dah okey, berjaya dah, kan. Kalau duit Malaysia kita RM100, kan? Mudah je mencari wang melalui internet dalam dunia airdrop. Saya sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.